penduduk luar kan so datang sini untuk solat subuh kan yeah. jadi okay. mm. lepas tu pakcik datang lagi untuk solat yang lain sebab elektrik-elektrik elektrik ni semua kan kita yang pihak pengusaha yang bayar kan itu so, hmm. macam ni menyedihkan tau Memalukan orang Islam Pakcik tu duduk dekat situ Bukannya dia buat macam rumah dia Dia bukannya buat macam hotel Dia duduk kat situ sementara saja. Dia hanya mungkin nak Tak luar lah bil elektrik Kalau setakat duduk Sejam dua jam dekat situ Tak payahlah bajet macam bil elektrik akan melambung. Kalau sekali pun kita klik Duit elektrik maintenance tu dibayar oleh penduduk-penduduk taman tu Apa salahnya bagi sedikit ruang Untuk pakcik duduk kat situ rehat sekejap Masjid surau ni bukan hak individu Tapi, tapi hak untuk betul. semua orang Islam Habis pengerusi pengurusi masjid AJK masjid ni tugas dia apa? Tugas dia hanyalah untuk mengendalikan masjid, mengendalikan rumah Allah saja. Tapi bukan hak mereka, hak untuk kita semua, hak orang Islam. Jadi jangan buat pasal. Selesai solat saya ditegur oleh karya masjid kerana pasang kipas. Dia tutup kipas. Sedangkan pada waktu itu imam belum habis berdoa. Apakah hukum kita menggunakan peralatan dalam masjid seperti kipas? Jika dipasang kipas, pasang lapu, siapa yang datang nak buat ibadat, dia boleh buka. Kerana uh. tempat tu wakaf. Tapi uh. kalau rumah orang tak boleh. Kita pergi rumah orang, jepuk lah masuk. Kita pun masuk lah. Duduk dulu ni, eh, nak pergi buat air dapur. Kita pun panah pergi buka kipas. Haram. Ha, jangan awak bodoh, pergi buka kipas rumah orang. Tapi kalau masjid ni wakaf, boleh. Dia gelap, kita mari nak semayang. Pasal tadi dok dang. Orang tutup dah lapu. Kita bukalah, saya nak semayang. Haram tutup. Kerana dia gunakan untuk ibadah Ada dah orang wakaf Bayar orangnya Betul Yang tak boleh Guna untuk luar dua dari masjid Tak boleh Ni tengok ni orang tengok semayang Dia buka kipah Dia tutup kipah uh. Lain dia buka 10 hutan kipah Baru patut tutup 9 uh. Tinggal sehat dia saja Faham? Kerana lebih pada situ itu membalik jadi AJK lah Nak bodoh ha. Nah, ha. Jangan buat kerja dah gitu. Nah, no? di sana tuan-tuan jumpa masjid. Tengok nah? jumpa masjid. Bila jumpa masjid kita pun malam tu ada masalah sikit tidur di masjid. Okey. Dia ingatkan nak tidur di luar. Tu imam suruh tidur dalam. Cakap tak faham kongkrang-kongkrang kong mentai dai mai apa semua. Pedia tu dia ambil tangan kita masuk dalam. Ingatkan dia nak marah kita suruh tidur luar lagi tak? mas tidur dalam. Tonton sekalian, yang tak boleh tidur dalam masjid ni Malaysia ku tercinta saja. Betul. saya pun tak tahu apa EJK kita apa daripada daripada polling sampai ke johor sama trend tonton pi tonton pi mesir tonton pi jordan tonton pi bilas negara Islam manapun dalam dunia ini termasuk Thailand boleh tidur dalam masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo puan-puan di manapun puan berada. Saya harap kalian dalam keadaan sehat wal afiat dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti biasa pada kesempatan kali ini sebelum kita nak coba berbagi sebuah isu yang sangat viral dan sangat panas sekali di Malaysia di mana mengenai tentang uh, seorang kakek tua yang dihalau atau diusir dari surau oleh wanita yang tak bersa, yang tak ber oleh wanita yang tak ada otak teman, teman. Kenapa demikian? Kok bisa berani beraninya perempuan ini membuat atau mengusir? Uh pak cik ini daripada musonda dan kenapa video itu diupload kalau bukan direncanakan teman-teman dan yang kedua kenapa kok di situ pihak uh, AJK atau pihak takmir masjid pengurus masjid tidak memberikan atau tidak memberikan arahan kepada masyarakat sekitar supaya apalagi kalau perempuan sendirian jangan sekali-kali memasuki masjid kalau tidak mau terjadi fitnah mungkin bisa seperti itu teman-teman nah biar kita itu tak lama-lama tanpa masa jom kita tengok videonya Layanan-layanan macam lah Buat orang bukan Islam Pandang Islam ni remeh Ini sekadar nasihat untuk saya Dan untuk semua Apa hal? Muasabah Betul sekali ya Ini uh, sangat Apa ya Bertolak belakang dengan Fungsi daripada masjid ya teman-teman Masjid itu salah satu fungsinya Yang sangat uh, penting ialah uh, Apa ya Membuat sejahtera masyarakat sekitar Artinya masjid itu Memang digunakan untuk sebuah kesejahteraan masyarakat dalam uh, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan untuk bermaksiat. Maka jelas sekali uh, orang tua ini, kakek tua ini yang ada di dalam masjid mungkin beritikaf atau macam mana, meskipun di luar waktu sholat ataupun di waktu-waktu yang sudah tidak ada. kegiatan di dalam masjid maka itu diperbolehkan tidak salah dan tidak diharamkan malah itu dianjurkan kita itu beritikaf di masjid ini sebaliknya malah wanita ini berani sekali menegur kakek tua ini yang sedang itikaf di masjid atau di surau dengan nada-nada yang tak sopan dengan nada-nada yang menjatuhkan perasaan daripada kakek tua tersebut teman-teman apalagi menyinggung Menyebut terkait dengan sebuah perawatan masjid, biaya uang masjid, ataupun perkara-perkara yang selainnya, teman-teman kan sudah jelas, masjid itu dibiayai oleh masyarakat, bukan oleh perorangan. Perlu diingat, masjid itu bukan hotel. Semuanya berhak memiliki masjid tersebut karena al masjid itu baitullah, masjid itu milik Allah Subhanahu wa taala, rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan pernah mengklaim pembiayaannya dan semacam ini. Maka jelas sekali netizen ini menegur uh, muakiz ini yang sangat tak ada otak mungkinnya, teman-teman ya. Luar biasa ini menuai banyak kritikan kecaman keras ya. Kita okay, kritik macam pakcik Wanita halau pak cik sedang itikaf dalam surau mungkin penduduk bayar bil utility. Yang pertama sekali kenapa perlu rekod? Sebab Betul. pak cik tu bukan penjenayah yang kita nak rekod-rekod. Malulah pak cik tu juga. Padahal dia bukan buat salah apa-apa pun. Yang kedua, masjid dan surau ni bukan pengerusi masjid yang punya. Bukan AJK masjid yang punya. Bukan hak individu senang-senang kita nak halau orang macam tu je. Tapi hak semua orang Islam sebab tu rumah Allah. Bukan duit kita dia yang ada, tapi duit orang ramai semua ada dekat surau masjid tu. Dengan tujuan masjid dan surau ni dapat kita ramai-ramai imarahkan dan Betul. dapat operasi macam biasa. Kalau nak diikutkan nilai pahala orang yang datang beribadat tu lagi bernilai daripada duit ringgit yang kita bagi. Sebenarnya saya percaya bukan sahaja tempat yang viral baru-baru ni dia yang berlaku. Boleh kita katakan semua kawasan semua tempat mesti ada berlaku benda ni benda yang sama juga cuma setuju, tak betul. diviralkan saja. Uh. kadang di tempat kita pun nak rehat sekejap pun tak boleh bukan nak rehat lama setuju ya hmm. Uh. sekejap pun tak boleh sebab eh, ADK Masjid datang kata masjid dan surau ni kita nak kunci tak ini pun menjadi salah satu sebab masjid dan surau ni orang malas nak pi. nak ibadat pun kena kacau orang akan cakap lebih baik solat di rumah tak ada kacau siapa-siapa uh. tak ada siapa-siapa pun marah Puncanya satu je iaitu segelintir pihak masjid yang kerja dia nak jengkah orang sebab kalau kita tengok dalam video ni pun buat tegur orang pun macam nak bergaduh saja. Kepada semua yang tengah tengok video saya ni saya nak pesan termasuk diri saya dan kita semua nasihatlah orang dengan baik-baik. Masjid surau ni bukan hak individu tapi hak untuk Betul. semua orang Islam. Habis tu pengerusi masjid, AJK masjid ni tugas dia apa? Tugas dia hanyalah untuk mengendalikan masjid, mengendalikan rumah Allah saja tapi bukan hak mereka, hak untuk kita semua, hak orang Islam. Jadi Jangan bawa pasir Sebab saya kalau saya bosan Saya pergi masjid Betul. Jawabnya boleh Kerana masjid bukan saja okay. tempat solat Tapi tempat duduk kita tak puas duduk rumah, duduk dalam masjid boleh. Bila kita duduk di masjid, wajib jaga adab-adab dalam masjid. Di antaranya jangan bercakap dengan suara yang tinggi. Kerana itu masjid, boleh berbuat, boleh berbual perkara yang tidak haram, lagi pula perlahan suara. Dan kita niat itikaf jadi ibadat... Nabi kata khairul buh ati fil ardhi Sebaik-baik tempat bumi ini masjid masjid cuma bila kita nak pergi berbual di masjid nak pergi sembang di masjid nak pergi jumpa kawan di masjid nak pergi gathering di masjid ada masjid kena jaga masjid ni tidur boleh dalam masjid makan pun boleh ada tidur dalam masjid kena belajar dulu ada makan dalam masjid kena jaga faham bolehkah bawa budak-budak pergi sembahyang di masjid kerana mereka Nah eh, perlu diketahui ya teman-teman. Mungkin mokci ini perlu tahu apa ya nasihat-nasihat Ustaz Al Azhar itu yang semacam ini ya. Mungkin ini bisa membuat pelajaran penting kepada mokci ini supaya tak lagi usir daripada orang-orang yang berdiam di masjid. Beriktikaf di masjid boleh, rehat di masjid boleh, eh, apa ya eh, atau buat majlis taklim di masjid boleh, buat tasikir di masjid boleh, buat macam apa ya berbincang-bincang kecil di masjid boleh. Semuanya boleh bahkan istirahat waktu malam di masjid itu diperbolehkan asalkan harus kita tahu adab-adab ketika berada dalam masjid itu yang perlu diketahui teman-teman. Artinya siapapun selama dia Islam muslim, apalagi dia uh, orang yang benar ahli ibadah, maka, maka maka sangat berhak untuk diam di masjid apalagi itikaf seperti kakek tua ini yang memakai jubah dan menggunakan pakaian yang sopan di masjid juga tidak membuat gaduh. Dia duduk dengan tenang, dengan rapi bertafakur, mungkin berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa orang tua yang semacam ini diusir dihalau daripada surau tersebut apa salahnya ya teman-teman siapa yang tak geram dengan hal ini siapa yang tak marah dengan dengan perempuan macam ini ya teman, teman pasti banyak atau ramai netizen yang kecam perempuan ini dan satu lagi perbuatan yang semacam ini sebenarnya membuat malu Islam membuat malu masjid tersebut membuat malu Islam di Malaysia tentunya teman-teman artinya kenapa artinya sesama Islamnya saja tidak memiliki rasa toleransi yang tinggi apalagi lain agama beda agama maka sangat jelas bisa dikatakan rasis bisa dikatakan uh, intoleransi dan semacamnya teman-temannya ini sangat sangat berbahaya kalau dibiarkan maka pihak hmm, uh, pengurus masjid, takmir masjid atau pihak jaki mungkin ya perlu memberikan sebuah amalan yang keras amalan yang tegas terkait isu yang semacam ini supaya tak terjadi di peristiwa-peristiwa uh, berikutnya atau di masjid-masjid yang lain karena bisa saja masjid-masjid lain itu bisa uh, meniru hal yang semacam ini ya teman-teman hanya untuk demi sebuah viralitas hanya demi sebuah famous dan semacamnya teman-teman ya mereka biasa bermain-main boleh ya? Hmm. Apa, apa tak boleh Budak-budak ni disuruh pergi masjid. Kita hmm. larang budak-budak. Hmm. Balik. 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 Lagi budak-budak. Ha. Pada apa kita marah budak-budak? Cuma dia bermain. Kenapa? Pasal apa dia bermain? Ha tu kena soal. Pasal apa orang marah pergi masjid budak-budak? Pasal dia main. Soal hmm. lagi. Pasal apa dia main? Pasal dia budak-budak. Betul tak? Bila pasal dia budak-budak selesai masalah Tidak boleh dimarah lagi. Ha? ha. Islam aja jangan marah. Betul. Nasihat. Kita sampai rawat, tengok dia duduk panjat tiang. Orang nak sayang, tak? Dia duduk panjat dinding, jangan dia lubang-lubang. Ha. Jangan marah. Tapi nasihat, adil nasihat. Betul. Dia turun, masuk sayang dulu. Ha, nanti main lagi. Tu cara dia. Ha. Dia tak turun, cuma dia tak tambah ketinggian. Hidup itu. Dia senyap Ha Kalian tengah naik tiang Dek turun dek Betul tak Turun bodoh naik bodoh Nak turun warna ni nak main Dari rumah ni lah Nak naik orang ada warna. Ha Jadi bila kita kata Jangan panjat Masuk semayang masuk semayang Dia akan loading dalam hati budak Betul tak Kadang-kadang loading tu seminggu Dia pun pakai pistol kadang-kadang lodi itu 6 tahun pahal <tuh tuh tuh> lagi tapi tak apa asalkan pool install tu tak semua imam saya tanya masa kecil mereka datang bermain ini imam-imam besar masjid negeri mereka jawab masa 4 tahun bertahun kami pun bermain juga ha sekarang sudah jadi ha ha apa boleh? sama Nabi bukan kata panjat tu no. panjat imam Nabi semayang Nabi sujud dia naik ke belakang Perak ha, duduk aku tu. Lalu Nabi pun sujud lama Lepas mayang sahabat tanya Ya Rasulullah kenapa tadi sujud lama sangat Nabi kata kanak-kanak naik di belakangku Buat bermain Kalau aku angkat kepala macam biasa Dia tidak puas lagi bermain Lalu aku sujud lama Indahnya Islam Betul tak? Nabi tunjuk uh. Pasal budak-budak dia naik Lamanya bukan lama sangat Adalah setengah minit Dia turun tak? Jarang budak-budak kalau dia main satu-satu benda sampai dua bulan lepas. Faham lagi? Cerdik Rasulullah. Dah faham? Faham. itu kuliah mana tak ingat. Tengah semayang, bunyi air dalam kolok keropok-keropok. Dua beradik berenang. Faham lagi? Dia minat lama dah kolok tu. Dalam kolok ujung. Cetong-cetong, dia ada tepi belakang. Oh Baju buah pula dengan seluruh Melayu. Faham lagi? Jadi pergi atur selipar naik motor kan naik kenapa dah naik kan Dah budak tak pelik yang pelik tu siok main ha, ha. Okay. kita pergi tu siok dia main ting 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 baru pelik dia terajar tak belakang ha. tapi kalau mengganggu itu kita larang yang hyper ah itu kita ikat kaki masa semayang contoh yang bila imam sujud dia selok kaitan cedek Imam mana tak pakai handuk eh? Soalan seterusnya Saya solat di sebuah masjid Terengganu sebu sebelum solat Saya pasang sui kipah Lepas selesai solat saya ditegur oleh kariah masjid Kerana pasang kipah Dia tutup kipah Sedangkan pada waktu itu imam belum habis berdoa Apakah hukum kita menggunakan peralatan dalam masjid seperti kipah? Jika dipasang kipah, pasang lapu, siapa yang datang nak buat ibadat, dia boleh buka. Kerana hmm. tempat tu wakaf. Tapi Betul. kalau ada rumah orang tak boleh. Kita pergi rumah orang jeput lah masuk. Kita pun masuk ah. Duduk dulu ni eh, nak pergi buat air dapur. Kita pun panah pergi buka kipas. Haram. Ha, jangan awak bodoh pergi buka kipas rumah orang. Tapi kalau masjid ni wakah boleh. Dia gelap. Kita mari nak semayang. Pasal tadi dok dang. Orang tutup dah lapu. Kita bukalah. Saya nak semayang. Haram tutup. Kerana dia gunakan untuk ibadah. Ada dah orang wakah orangnya. Betul. Yang tak boleh guna untuk luar <tuh>. dari masjid tak boleh. Ni tengok ni orang tengok semayang Dia buka kipas pergi tutup kipas Lain dia buka 10 hutan kipas Baru patut tutup semayang tinggal sehok dia saja Faham? Kerana lebih pada sehat itu membalik Nak jadi AJK sangat, bodoh Nah, Jangan buat kerja lagu tu Sah tak? pakai seluar jing Pakai baju jaket jing Sebab ada ustaz kapun saya Dia kata orang munapeng Dia tak puas hati ya ustaz ni dia pakai luojing jin dengan baju jin oh, Parut dia minat jin Dengar baik-baik Apakah makna jin J-E-A-N-S Makna seluar jin ini Seluar yang dibuat daripada kain canvas Yang poketnya ditindih dengan paku Itu ha, makna jin Ah, ha, ha? eh, Ini asal 18 18.65 Bersama ha? Eh, untuk orang orang kobo hok kerja dengan ternak umum kau jenis main lembu Faham? Ha, pasal apa? Pasal main lembu kan? Kalau jahit barang-barang Kain nipi-nipi kan? Bok Tak? Haa ha, ha, Jadi kainnya kain kembeh -kain Kau boleh buat kemah Nah asal tu kain tu buat kemah Kemudian dia buat seluar Dan hujung-hujung ni diletak paku Kita okay. tengok hmm. ada paku Maga tu kan? Ha, asal makna je Nampak? Ha, jadi ada kaitan dengan halah haram? Tak ada. Halal haram ni sifat cip dia. Mendedahkan aurat haram. Kalau ketat bagi wanita di luar rumah haram. Neh, Jadi hukumnya sah semayang. Neh, Ha, jadi bukan nama yang menjadikan tidak sah. Ha? Sifat yang menjadikan sah atau tidak. Neh, Jadi sah atau tidak semayang tidak ada kaitan dengan nama. Ianya kaitan dengan sifat Kalau menapak darah kerana kulit dari luar, nama apa pun tidak boleh dalam semayang. Kalau ketat nampak betuk punggung pinggang orang puang, Nampak dada, nampak perut... Hukumnya haram... Walaupun tulis di belakang tu... Jubah Muslimah... Busana Muslimah... Made in Qatar, Abu Dhabi, Madinah, Munawwarah... Hukumnya tetap haram... Faham lagi? Ha, Tapi dah kalau pakai seluar yang tidak menampakkan aurat... Walaupun seluar itu... Made in Israel... Tidak haram... Nisbah pakai... Nisbah beli ya ulama' Larang beli... Supaya kita pulaukan... Ekonomi Israel... Faham? Haa... Maknanya kalau seluar dalang saja pun pakai wala kisah semayang asal tutup aurat. Tidak kain, tidak akan jumpa, tidak akan jumpa Seluar so. dalang saja. Sah tu. Sah asal tutup aurat. Kena okay. faham okay. Naik Nah, mandi junuk, air sesudu, rata sekeliang badang. Sah atau tidak? Sah. Mandi junuk, air seterela tapi tidak rata. Sah atau tidak? Itu nah, ha, dia panggil. Faham? Ha. Jangan balik tiga pula air sudu ni dulu. Nampak gloli batin dalam bilik air lagi. Nah, uh, Nak biar faham. Ha, uh, jadi pakai luar dalam eh. Selat tu luar dalam. Ya, yeah, selat. Sah, so, semayang. So, Sebab? Sebab tutup orang. Ha. Uh. <coughs> faham lagi? nak nampak orang luar dalam tak? No. Nah, di sana tuan-tuan jumpa masjid. Tengok nah, Jumpa masjid. Bila jumpa masjid kita pun malam tu ada masalah sikit tidur di masjid okay. dia ingatkan nak tidur di luar tu imam suruh tidur dalam cakap tak faham kongkrai-kongkrai -kong mutai -kong -kong dan mai apa semua dia tu dia ambil tangan kita masuk dalam ingatkan dia nak marah kita suruh tidur luar lagi tak mai tidur dalam tuan-tuan sekalian yang tak boleh tidur dalam masjid ni Malaysia ku tercinta saja. Betul. saya pun tak tahu apa AJK cerita apa daripada Perlis sampai ke Johor sama trend tonton pi Syria tonton pi Mesir tonton pi Jordan tonton pi bila negara Islam mana pun dalam dunia ni termasuk Thailand boleh tidur dalam masjid orang Islam nak beri hak sah boleh bahkan banyak mana hadis Nabi SAW dengan para sahabat bila tunggu semayang lena sah dalam masjid solat sunat subuh Nabi kan baring dalam masjid bukan tidur duduk baring tu yang kita tak bagi ni mai mana tu tak yang tak bagi ni mai mana sebab tu saya nak sebut sungguh-sungguh kat ITK masjid bagi ruang orang nak hidupkan malam Ramadan sebab tu tak ada di Malaysia ni yang tidur di masjid 10 malam terakhir Ramadan yang tidur 10 hari terus lah kalau pergi tidur sikit-sikit tu ada tidur pagi suruh balik tidur pagi suruh balik saya sendiri balik-balik daripada Syria tu semangatlah malam Ramadan ni pergi masjid di Sungai Tani. Masuk masjid tu kita pun uh, malam uh, Ramadan nak hidupkan malam Ramadan nak ingatkan sama is, macam Islam yang ada di Syria. Tak tak pala dia mai gerak, tak gad mai gerak. Ni apa ni, kena tidur di luar. Dia tak boleh ni. Saya pun mangkit-mangkit-mangkit Aku kencing tilam ke apa ke Nak kata kencing tak ada tidur lagi Mau masuk makanan tak masuk buat hingga Tak buat hingga peraturan Malaysia tak boleh Tak boleh Daripada kata takut tumpahlah apalah Boleh Nah uh, seru sekali teman-teman merupakan, merupakan lanjutan video kita pembahasan kemarin terkait dengan uh, kakek tua yang diusir atau dihalau dari surau oleh salah seorang perempuan. Pada kesempatan kali ini kita akan membidasnya lebih dalam, lebih detail dan lebih jelas uh, bagaimana peristiwa ini terjadi dan kita mencoba mendengarkan teguran-teguran daripada Ustaz Azhar Idrus dan uh, Ustaz lainnya yang ada di Malaysia. Mungkin hal ini bisa membuat sadar mama tersebut membuat sadar wanita tua tersebut yang mengusir kakek kakek yang mengusir kaki tua atau pokci ini dari daripada surau itu sendiri, teman-teman. Nah, semoga video ini uh, Bisa memberikan suatu manfaat untuk kita semua. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.